Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya akan mengajar mengenai quantity physics. So, saya takrifkan dahulu apakah yang dimaksudkan dengan quantity physics. Quantity fizik bermaksud quantity yang boleh diukur. Saya ulang, bermaksud kuantiti, sebarang kuantiti yang boleh diukur. So, contoh adalah masa, panjang, jisim, isi padu, dan biasanya daya. So, ini ada semua kuantiti yang boleh diukur. So, kita kategorikan sebagai kuantiti fizik. Dan apa pula yang dimasukkan dengan bukan kuantiti fizik? Bukan kuantiti fizik, seperti biasa lah, kuantiti yang tidak boleh diukur. So, contoh tak boleh diukur adalah emosi, cinta, aku seperti cinta, perasaan dan sebagainya lah. So, ini adalah semua kuantiti yang tidak boleh diukur. So, emosi, cinta, perasaan semua tidak boleh diukur, maka ia bukanlah kuantiti fizik. So, ini bermaksud tidak termasuk dalam kajian bidang fizik. Bagi lagi satu contoh kajian mengenai hantu ataupun makhluk halus. So, ini dalam fizik ini dipanggil bidang yang mengkajinya, kaji ini, so dipanggil sebagai metafisics. So, dipanggil sebagai dia metafisics.
bagi bidang yang mengkaji perkara yang berkaitan dengan hantu ataupun makhluk halus. Terima kasih.